dalam bulan yang lalu kita dah lihat uh, sadar kepada syair ini iaitu penyair menyebutkan i'tazil fikra al-awami wal ghazal kata syair dia kata tinggalkan segala bentuk nyanyian yang melalaikan dan menyebut-nyebut kecantikan wanita. Satu nasihat Syekh supaya kita semua terutamanya orang muda Kita semua termasuk orang tua Lebih-lebih lagi orang tersebut orang muda Orang yang baru berada di usia remaja Maka Syekh nasihatkan Iqtazil zikran arani wal Tinggalkanlah menyibukkan diri dengan nyanyian-nyanyian -nyan yang melalaikan dan juga bercakap-cakap berkenaan dengan kecantikan wanita. Saya dah sebut dah hari itu di antara fitnah besar yang disebut oleh baginda Nabi dalam satu hadis sahih. Nabi kata fitnah yang paling besar yang akan berlaku pada golongan lelaki adalah datangnya daripada perempuan. So jalan ujian Allah Ta'ala pada lelaki Datangnya daripada wanita datang daripada pihak perempuan bukan bermakna perempuan itu secara uh, keseluruhannya jahat tidak cuma diambil secara balik kebanyakannya ha? kebanyakannya bukan tak ada perempuan yang baik ada saya dah sebut kisah Dununil Misri ha? yang mencari seorang jariah yang muta'abidat seorang perempuan yang beribadat pada Allah Ta'ala sehingga beliau digelar orang bila Kadang-kadang ketawa, kadang-kadang senyum, kadang-kadang menangis Semua itu adalah disebabkan oleh dambaan hatinya pada Allah Ta'ala Rindu cintanya pada Allah Ta'ala menyebabkan jiwa dia berbagai-bagai rasa Kadang-kadang dia menangis, kadang-kadang dia tersenyum, kadang-kadang dia ketawa. Ha, itulah jiwa dia. Ha, menyebabkan zahir pada luarannya orang tengok dia seolah-olah macam gila. Tapi dicari oleh Dunnunil Masri sehinggalah dia bertemu dengan perempuan tadi dia bertanya apa sebab jadi demikian ha, maka diberitahulah bahawa cinta dan kasihnya pada Allah taala menjadikan dia demikian hatinya yang terlalu merindui Allah Subhanahu wa taala menyebabkan dia jadi demikian. Begitulah juga kisah yang masyhur yang pernah berlaku dalam sejarah hidup Rabi'atul Adawiyah. Ha, kau kenal lah Rabi'atul Adawiyah ni orang buat lagu, inting buat lagu tentang Rabi'atul Adawiyah ni. Seorang perempuan ahli ibadat juga. Ha, kalau kita orang lelaki, ha, kalau kita orang lelaki beribadat kalau nak banding dengan Rabi'atul Adawiyah, Rabi'atul Adawiyah Selesai daripada semayang isyak Maka dia naik ke satu tempat khusus Untuk dia berpaluah Dengan Allah Ta'ala ha, Selesai daripada semayang isyak Maka dia naik di sutuh Sutuh ni maknanya atas bumbung kan? Ada satu tempat, satu bilik Yang dia buat khusus untuk dia berkhaluah dengan Allah Ta'ala Maka pada masa tu Dia pun pakai pakaian dia Pakaian ibadat dia Pakai khimar dia Maknanya pakaian kelengkung sayang dia itulah maka dia pun berkata ilahi wa haitu anku batin nujum bulan apa bintang-bintang sudah mulai apa mulai menghilangkan dirinya mata-mata manusia sudah mulai tidur raja-raja sudah menutupi pintu-pintu istana mereka ha tu kata dia dan setiap kekasih sedang berdua-duaan dengan kekasihnya ha, itu kata dia cakap-cakap ha? dengan Allah taala maka aku sekarang ini berada di hadapanmu wahai Allah taala dia bercakap gitulah sepanjang malam tersebut bangun beribadat pada Allah taala dia start apa start beribadat pada Allah taala sehinggalah datang waktu sahur Ha, sehinggalah datang waktu sahur maka dia berbicara pula dia kata siang sudah mula datang malam sudah mula berlalu bagaimanalah dengan ibadatku Adakah ibadatku diterima oleh engkau Andai diterima maka aku, maka aku adalah orang yang beruntung Andai solatku pada malam ini tidak diterima oleh engkau Maka takziah untuk diriku sendiri ha, Itu percakapan Rabi'atul Adawiyah pada setiap malam saat dia dengan Allah Ta'ala Bila selepas daripada semayang isyak Balik daripada semayang isyak lah ibarat macam kita Balik daripada semayang isyak Selesai daripada makan minum segala-galanya kita bersiap nak tidur, dia bersiap nak bermunajat dengan Allah Ta'ala. Duduk dalam satu bilik berbicara dengan Allah Ta'ala. Itu di antara kisah-kisah orang hebat. Cuma nak banding dengan lelaki-lelaki yang soleh, gamang lelaki yang soleh lah. Ha, sebab tu Nabi kata, ha, kebanyakan fitnah yang banyak datang kepada lelaki ni berpunca daripada wanita. Dan itulah yang paling besar sekali. Nabi sebut dalam hadis kamu la minar rijali kathir wa kamu la minar risa empat orang je ha? arbaah nabi kata. Golongan lelaki yang sampai kepada tahap kamil ha? orang yang kamil sempurna jiwa dia dengan Allah Taala. Tak ada sempurna sampai baginda Nabi sampai tahap para rasul tidak. Nak beritahu sempurna jiwa dia dengan Allah Taala ramai nabi kata. Tapi banding dengan perempuan tak ramai Ada empat orang je Nabi boleh bilang empat orang tersebut Antaranya adalah Fatimah Antaranya adalah Khadijah Itu diantara orang-orang yang kamil Sampai ke tahap kamil Kedudukan dia di sisi Allah Ta'ala Jadi berdasarkan kepada beberapa hadis Maka fitnah yang banyak mengganggu lelaki ini Ataupun datangnya berpunca daripada wanita Maka Nabi suruh kita berwaspada maka penyair ataupun nasihat al-imam Ibn al-Wardi disebabkan oleh fitnah ini kebanyakannya datang daripada wanita apatah lagi wanita pada zaman itu banyak mengambil bahagian dalam bidang nyanyian nyanyian pula jenis tajuk-tajuknya cinta yang menyebabkan bila kita dengar melalaikan kita bila kita tengok penyanyi pula asyik kita ha? seronok dengan penyanyi seronok dengan lagu ha, tu sampai peringkat tu lah orang jatuh cinta kepada penyanyi, jatuh cinta kepada apa? Kepada lagu-lagu yang dinyanyikan. Maka nasihat Al-Imam Ibn Al-Wardi supaya iqtazil zikral wal ghazal. Tinggalkanlah segala bentuk nyanyian yang melalaikan dan menyebut-nyebut tentang kecantikan wanita. Baik, itu perenggan yang pertama kita dah cerita dalam kuliah ya bulan lalu. Baik. Dalam ajas dia, lawan kepada sadar tu, Uh, masih dalam perenggan yang pertama kata syekh wa qulil fasla wa janib man hazan. dan bercakaplah bila dia suruh kita tinggal daripada bercakap berkenaan dengan nyanyian-nyanyian yang melalaikan ni ataupun bercakap tentang wanita-wanita yang cantik ni maka uh, ulama dia tak tinggal kosong maknanya dia tak tinggal patut kalau tak bercakap berkenaan dengan nyanyian cakap berkenaan dengan artis-artis ni nak sembang tentang apa? Ha, sedangkan itulah salah satu daripada topik yang sedap kita berbuahnya. Lagu apa, seni kata dia bagaimana, siapa yang menyanyi, daripada mana dia, uh, apa, uh, umur dia berapa, uh, apa, muda lagi kau, tua dah kau, dah kahwin ke, belum, ha? sampai peringkat orang yang berminat dengan artis ni, ambil jadi bini. Tuan-tuan tengok cerita Cun, Tuan-tuan tak tengok cerita Cun? Tuan-tuan ni bagus. Ha, tu kata tuan-tuan orang soleh. Ha, saya beruntung datang masjid ni tuan-tuan boleh bersahabat dengan tuan-tuan orang-orang yang soleh. Kalau tuan-tuan tengok cerita Cun ada orang ada watak lelaki dalam cerita Cun ni. Lelaki tu apa nama dia yang gelap-gelap, manis handsome-handsome sikit. Remy apa nama dia? Ada tak pelakon nama Remy? Ada. Tuan-tuan oh, tak tahu juga, payah betul nak cerita kat tuan-tuan. Uh, lelaki yang membawa watak tersebut seorang petani je orang kampung orang apa orang orang yang yang duduk di pedalaman lah uh, tapi jatuh cinta pada artis yang duduk di KLCC maknanya di Kuala Lumpur di bandaraya dengan apa dengan dikelilingi oleh apa oleh oleh lampu-lampu uh, lampu apa lampu-lampu uh, tempat menyanyi tempat apa tempat studio dan sebagainya lah saya nak sebutnya Akhirnya, akhir kisah tersebut Dia, dia, dia baca lah Dia, dia, dia disebut suaranya ha? Tuan dia tak nampak dah lepas tu Dia kata tak mustahil Dia kata KLCC boleh bersatu Dengan sawah benda ha. Dia nak beritahu Ada orang yang sampai tahap tu Jatuh cinta dengan artis Jatuh cinta dengan lagu Jatuh cinta dengan seni kata dan sebagainya Sampai peringkat nak menjadikan Artis-artis tersebut -artis Sebagai teman hidup Walaupun jarak jauh sangat beza aku hanya seorang apa seorang seorang anak kampung yang bekerja di bendang je di sawah je tapi mengimpikan untuk menjadikan apa menjadi apa menjadi suami kepada apa artis yang kaya raya yang mewah yang hidupnya dikelilingi oleh kamera Uh, tapi benda tak mustahil boleh berlaku. Saya nak sebutnya, ada orang yang sampai peringkat tu. kalau kalau aku tak boleh sembang berkenaan dengan lagu, dengan artis, nak sembang tentang apa? Sembang bak kereta, aku tak minat pasal kereta. Sembang bak apa? Bak bola, aku tak minat bola. Sembang bak apa? Aku minat menyanyi je. Uh, begitu. Baik, jadi kalau ulama tinggalkan begitu, i'tazil zikrul aghani wal ghazal, ulama tak bagi alternatif Ha, maka ibaratnya macam apa, macam macam tak sempurna nasihat daripada para ulama. Ha, jadi ulama mendatangkan mendatangkan bagaimana nak mengisi ruang yang telah ditinggalkan tadi maka dia sebut situ dan bercakaplah dengan percakapan yang baik wa qulil fasla wa janib man hazad. Bercakaplah dengan percakapan yang baik dan jauhilah orang yang suka bercakap lawak jenaka atau percakapan yang sio-sio. Perkataan fasla dan hazal ni dipanggil iktibas, dibuat dalam bentuk syair seolah-olah macam ayat yang disebut oleh Imam Ibnu wardi tetapi dalam al-Quran pun Allah Taala guna qaulun fasl wa ha? ma huwa bil hazl. Dalam Quran ada sebut perkataan fasal, perkataan hazal ni jadi bila dalam Quran ada perkataan tersebut ayatnya lebih kurang sama dengan ayat yang dibuat oleh Al-Imam Ibn al -Wardi. bentuk macam ni dalam ilmu al-balarah dipanggil iktibas ha? dipanggil iktibas ayat Quran diambil lengkok ayat Quran tersebut diubah sedikit daripada lengkok Quran dijadikan ayat dia sendiri Ayat tu dipanggil ayat yang muktabas Diambil daripada Quran Dijadikan ayat sendiri Baik Jadi uh, Al-Imam Ibn Al-Wardi menyarankan Kepada orang-orang muda Orang tua lebih-lebih lagi nah, Sebab apa? Usia makin lama makin pendek Maka kita tak ada masa Orang muda Roliknya panjang usia Rolik hukum rolik Hukum ghalib biasanya orang muda ni panjang lagi hidup Tapi kalau menghabiskan usia muda Dengan dia bercakap soal nyanyian Bercakap soal arti Bercakap soal pelawak-pelawak pelakon-pelakon ni Jawab dia menyia-nyiakan usia yang Allah Ta'ala bagi Jadi nak buat macam mana? Maka dia sarankan alternatifnya Bercakaplah percakapan-percakapan yang baik-baik Yang mendatangkan manfaat pada diri hidup Ha, bukan maknanya larangan ini larangan secara mutlak Tak boleh kita nak bergurau senda ha, Tak boleh kita nak melawak dan sebagainya Tak boleh, tidak Bukan secara mutlak Tapi yang bawa kepada lebih dan melalaikan itu yang dilarang oleh agama sebab Nabi ada berlawa, Nabi ada apa? Ada ada berjenaka dengan sahabat dia, ya Umair ma fa'alan nughair. Bila tengok apa bila, Nabi jumpa seorang kanak-kanak yang kematian burung peliharaan dia. Seorang kanak-kanak ni dia bela seekor burung, jadi permainan dia dengan burung ni. tiba-tiba ha? burung yang dia bela yang dia pelihara tu mati menyebabkan Umair ni jadi sedih. Ha, sedihlah haiwan peliharaan dia meninggal sedangkan burung tersebut ada di haiwan permainan dia ha, maka nabi tegur ya umair ma fa'alan ya aba umair panggil ya aba ma fa'alan ha, nabi tengok dia jaga burung tersebut macam dia ni ayah kepada burung tersebut maka nabi pun panggil abah ha, gelaran dia wahai ayah yang yang apa yang yang bernama umair apa yang telah berlaku kepada burung kau ha, gitu ibaratnya nabi bergura dengan budak tu menghiburkan hati seorang kanak-kanak yang berduka cita kerana kematian burung peliharaan dia Begitu juga Nabi pernah bergurau dengan seorang perempuan yang datang bertemu dengan Rasulullah. Kisah masyur. Disuruh Nabi berdoa supaya dia jad, apa termasuk daripada kalangan ahli syurga. Maka Nabi beritahu orang perempuan tua, orang tua tak akan masuk syurga. itu ha, Nabi bergurau. Ha, Nabi bergurau dengan dengan apa dengan dengan sahabat-sahabat dia yang ada di sekeliling dia. Ha, saya nak beritahu yang bukan bukan persoalan bergurau secara mutlak dilarang oleh agama berlebih-lebih dalam bergurau, dalam belawak, dalam apa? Dalam dalam aa, Dalam bercakap tentang wanita, tentang kecantikan, tentang nyanyian, tentang artis yang itu yang dibimbangi oleh agama jatuh kepada berlebih-lebihan. Nah, lebih-lebih tu yang tak boleh ya? Ha, bila berlebih-lebih itu yang menyebabkan kita akan ter apa akan terambil waktu yang sepatutnya kita guna pada perkara yang lebih wajib yang lebih perlu. Ha, sebab tu dalam bab bercakap ni dalam bab cakap ulama bahagikan kepada kepada tiga. Satu percakapan yang hasan. Cakapan yang keluar di mulut kita ni adalah percakapan yang baik. Kata-kata yang baik. Ha, maka percakapan yang begini maka al kalamu afdal kata ulama bercakap lebih baik daripada kita diam andai percakapan itu percakapan yang mendatangkan pahala kebaikan nasihat ya, tegur menegur yang baik maka al kalamu afdal cakap itu lebih baik ada percakapan yang keluar daripada kita ialah perkataan yang tidak baik kata-kata keji mencaci orang melawak benda melawak Sapa peringkat menipu kita bergurau sampai peringkat menipu ataupun kita melawak jadikan ia sebagai satu mihnah sebagai satu pekerjaan untuk kita ha tu benda yang yang jadi dalam masyarakat kita hari ini ha? jadi satu pekerjaan melawak perkataan-perkataan yang macam ni andai dia nak keluar di mulut kita asuku as tu afdal diam itu lebih baik apatah lagi kita buat lawak dalam keadaan sampai peringkat kita menipu orang ha? kita menipu orang lain maka diam itu bukan setakat afdal bahkan wajib daripada daripada kita membiarkan lisan kita bercakap perbuatan apa perkataan-perkataan yang tak sepatutnya. Ada satu lagi bahagian iaitu kalam mubah. Kalam yang diharuskan. Dia tak mendatangkan pahala, tak mendatangkan dosa. Cakap di mulut kita, keluar di lisan kita perkataan yang tak mendatangkan pahala. Kita bercakap tak mendatangkan pahala. Kita cerita tentang apa? Tentang apa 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 benda yang kita nak makan hari ni. Eh aku ni nak tanya ni nak nak pergi makan tengah hari ni mana sedap eh ha, area Gombak ni? Ah ha, dia makan oh di di Danau Kota. Ada satu kedai baru buka. Ha, kita pun viral contohnya. Ah ha, cakap dulu, cerita dulu. Benda tu benda mubah Benda yang harus. Tapi bila diambil secara berlebih-lebihan, ha, dia membuang masa bercakap perkara yang wajib. Bila Syekh dia bercakap tentang menu je Dia bercakap tentang bola je Dia bercakap tentang sukan je Sukan ni tak habis-habis Lepas piala dunia, piala tu pulak Piala Asia pulak, lepas piala Asia Piala Eropah pulak Lepas piala Eropah, piala apa pulak lepas, lepas ni Tak habis-habis kita bercakap tentang bola ni Pah bola, bola, pah bola, bola Bukan kata sana, benda mubah ni Benda yang harus Tapi bila itu topik kita, kita terlupa nak berbicara Berkenaan dengan bagaimana solat aku tadi bagaimana semayang aku tadi sah ke tidak? batalkah boleh jadi? benda tersebut bila kita tinggal, bila kita banyak mengambil sesuatu yang mubah kita bercakap sesuatu yang mubah pasti masa kita yang 24 jam tu akan habis dengan perkara mubah, akan menyebabkan perkara-perkara wajib yang sepatutnya kita bincang, kita monakos kita debatkan ataupun kita dialogkan kita apa, kita kita, kita uh, berbincang, menyebabkan dia habis begitu saja masa itu Ha, so masa kita habis dalam keadaan kita bercakap perkara-perkara mubah. Tu anda mubah. Ha, boleh jadi bila kita mula dengan mubah, dia pergi kepada yang haram. Mula-mula benda -mula, mubah dulu. Cakap tentang apa? Tentang atlet daripada negeri, negara mana dan sebagainya. Ha, boleh jadi benda mula kita cerita tentang sukan dulu. Last sekali bila masuk tentang individu, kita pun mula mengutuk. Kutuk orang ni, kutuk orang ni, kutuk orang ni, kutuk orang ni. Dia ni bukan pandai sangat main bola ni. Padahal dia tak pernah main bola. Ay. Ah, tapi lah kau bercakap seolah-olah macam dia paling teror sekali main bola. Ha, ah, tu saya kata mula-mula mubah akhirnya masuk kepada maksiat. Mengutuk orang, mengumpat orang, mengatau orang dan sebagainya. Ah, sebab tu ulama dia letak kaedah satu darah. Eh, daripada kita terjebak kepada maksiat, baik kau bentengkan awal-awal. Daripada bercakap benda tersebut berlebih-lebihan. Ambil kodah perlu je. Daripada duduk kosong, senyap, belakang Duduk mengadap nasi, masing-masing senyap Sebab apa? Nak cakap tak boleh Yang ni duk suap nasi dia, yang ni duk suap bihun dia Yang ni suap mie goreng dia Yang ni suap kuih tiaw, caw ca, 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 kuih tiaw dia Masing-masing senyap, tengok pada nasi masing-masing ha, Tak sedap juga, tak jadi gitu ha, Maka kita pun keluarkan satu topik mubah untuk kita sembang Semalam siapa negara mana lawan negara mana Menang kau kalah. Ha, maka dia keluar topik itu akan memesrakan. Kodak mana? Kodak untuk memesrakan kita. Jangan pergi siapa lebih. Hmm, tak mana dia tu main. Ha, Tidak masuk tu. Siapa dia nama apa? Ha, aku kenal sangat dia tu memang tak erti pun. Tapi tu kenapa TMT juga? Ah ha, dia mula kutu pak istana, pak situ, sini dan sebagainya. Ha, tu nak untuk Masuk kita dalam dalam bercakap benda-benda yang tidak dibenarkan. Mulanya ialah dengan perkara mubah. Saya nak bagi tahunya tiga kategori yang ulama bahagikan secara umum. Satu perkataan yang baik, maka yang ni afdal kita bercakap. Satu perkataan yang tidak baik, yang ni diam adalah wajib. Ataupun yang ketiganya ialah kalam mubah, perkataan yang harus, maka yang ni tengok pada kadar keperluan kita. Kadar mana perlu? Ha? Kodah perlu itu sekadar mana? Kalau katakanlah kadar dia perlu setengah jam. Ah, setengah jam ambil kadar setengah jam. Ha, tapi dia tak jadi gitu bila dia sedap buah lebih daripada setengah jam. Ha? Dia duduk sepatutnya setengah jam je. Nak habiskan sekeping roti cana, apa roti cana, pisang contoh. Tuan-tuan ha, ni macam-macam jenis nama roti cana ha? nak berapi roti apa bawang je uh, dengan segelah teh tarik Mananya setengah jam boleh habis kurang daripada setengah jam boleh habis uh, tapi kita dah ambil masa setengah jam okey lah. sebab apa sambil-sambil tu nak beramah mesra nak bersapa dan sebagainya nak apa nak nak, nak, nak duduk dengan orang-orang yang baik dan sebagainya lah ah, maka kita pun buat benda yang mubah Kadang mana? Kadang setengah jam. Lebih daripada tu, kalau kalau perbuatan mubah lagi tak ada masalah. Cuma nak beritahu tahunya masa kita habis. Ha gitu. Masa yang Allah Taala peruntukkan 24 jam tu habis begitu saja. Ha, sebab tu saya sebut kisah uh, yang di, yang dikutip oleh apa Syekh Abu Fattah Abu Ghuddah. Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah dia mengutipkan kisah-kisah para ulama Dibubuh dalam kitab dia dia tajukkan kitab tersebut qimatuz zaman 'inda ulama. Nilai masa di sisi ulama dalam tu dia kutip kisah-kisah para ulama. Ada ulama yang bila mana diajak dia untuk mi duduk minum, duduk berbuah sambil makan sambil minum, apa jawab ulama tersebut? Dia kata amsiti syams. Mau tahan matahari tu daripada bergerak daripada berjalan. Andai kau boleh tahan matahari tu berhenti, ada waktu dia aku akan duduk berbuah bersembang dengan kau minum makan dan sebagainya. Tapi kalau engkau tak boleh tahan matahari tetap duduk berjalan Maka setiap saat yang berlalu dalam hidup Setiap saat jarum bergerak tu Semua itu menunjukkan semakin lama semakin hampir Semakin lama semakin hampir kita pada Allah Mana semakin saat apa semakin banyak saat bergerak satu minit demi satu minit maknanya aku semakin menghampiri noktah pengakhiran hidup aku maka aku tak ada masa untuk berhenti bersembang perkara-perkara yang apa perkara-perkara yang mubah perkara yang mubah ni ulama-ulama ni tak cakap ada benda yang haram ha? benda mubah pun tak nak diambil bahkan ada ulama yang sampai peringkat bila dia duduk dalam bilik air dia suruh anak murid dia daripada luar bilik air tolong baca kitab untuk dia supaya apa? supaya masa selama dia duduk dalam bilik air tu tidak sia-sia habis begitu saja ha, kita lagi sedap duduk menung tambah-tambah lagi bunyi telefon jawab duduk dalam jambat Dering, ah, ring bunyi dalam telefon ha, ah, Ada wakak telefon Cakap tengah-tengah di dalam tandas kita bercakap ha, ah, Macam-macam lah ah, Orang hari ni tuan-tuan Saya nak ceritanya ialah Bagaimana para ulama suruh kita mengisi kehidupan kita ini Dengan benda-benda yang memberi manfaat Baik Itu ah, ha, cara ulama ajar I'tazil zikral wal ghazan Wa kulil fasla wa janib manhazan. Baik dan bercakaplah dengan percakapan yang baik Jauhilah orang yang suka bercakap lawak jenaka Atau percakapan yang sia-sia Baik, kita tengok keterangan yang ditulis oleh Syed Hamid Seorang remaja yang mahu hidupnya diberkati oleh Allah Ta'ala Dan mahu menjadi orang yang berguna di masyarakat Hendaklah menjauhi tiga perkara yang disebutkan tadi Pertama, nyanyian yang melalaikan Sekarang ni orang dah buat alternatif ada nyanyian yang tidak melalaikan tapi nafsu kita tak boleh tinggal juga yang melalaikan tu kadang-kadang ha, orang kaki masjid dah ni orang kaki masjid dah semayang masjid dah apa mengaji dah tak boleh tinggal juga lagu-lagu yang melalaikan ha, nak juga dengar padahal alternatif dah dibuat oleh grup-grup nasyid ni tak sedap juga tak kena dengan jiwa kita nak dengar juga lagu-lagu yang melalaikan Kedua, menyebut, membaca, mengkhayal, melihat kecantikan wanita atau anak-anak gadis. Ketiga, orang yang suka melawak jenaka dan bercakap sia-sia. Ini benda mubah ni. Cakap benda mubah. Apa tak lagi jatuh pada haram. Yang haram tak payah sebut nah. Memang tajam pengamatan Imam Ibn Wardi ini. Sehingga beliau yang meninggal dunia sejak 700 tahun yang lalu telah berpesan kepada kita. Supaya meninggalkan ketiga-tiga bentuk hiburan yang melalaikan seperti yang ada di dalam masyarakat kita sekarang ni Orang yang selalu mengerjakan yang tiga perkara tadi akan terpadam nur ilmu yang ada di dalam dadanya Dan akan bergoyang iman yang ada di dalam hatinya Oleh kerana itu hendaklah perkara-perkara itu dijauhi nah, Sebab tu dalam apa dalam Ada ulama' mengatakan sebahagian daripada arifin mengatakan Bila mana syaitan Rasa putus asa nak mengajak seseorang itu kepada kesesatan Maka dia akan menggunakan jalan wanita untuk menyesatkan orang tersebut Bila dia rasa putus asa Tak boleh dah nak ajak dia ni melalui apa? Melalui dunia Dia tak jatuh cinta daripada dunia Ajak dia melalui harta dah Dia jadi orang zahid dah Ajak dia dengan jawatan, dengan kemasyuran Tak dah, dia tak jatuh cinta dah pada benda-benda tersebut Maka syaitan akan menggunakan jalan terakhir Ialah melalui perempuan aa, Melalui perempuan Reliknya bila mari melalui jalan perempuan aa, Maka kalau nak ubah pun situlah ubah Agamawan kalau nak ubah, ubah situ lah Ubah situ lah Bila yang mesej tanya tu lelaki tak apa lagi bila yang mesej tanya ustaz, saya ada masalah sikit nak tanya. Ha, siapa ni? Perempuan pula. Ha, dia jadi leka lah. Ha, dia jadi galik. Jadi galik, jadi leka lah yang. Ha, yang lelaki jawab, apa tanya tadi jawab sepatuh lah. Soh kau tidak ustaz? Soalan berjelah-jelah. Soh kau tidak? Soh. Ha, sepatuh jawab. Tapi yang perempuan ni, siap tanya lagi. Ah, ha, duduk di mana? Apa khabar? Ceritanya bagaimana sebenarnya? Uh, suami ni apa apa cerita dan sebagainya lah nak tahu lebih lanjut lagi ah uh, tolong datang jumpa saya sendirilah kita bercakap berdepan sedap sikit dia kata kalau uh, radik yang itu orang gelap <coughs> sebab tu ajaran, ajaran sesat tak akan sunyi daripada daripada mengeksploitasi wanita <coughs> sebenarnya ajaran sesat mana pun tuan-tuan tengok syiah dalam syiah ada mutah <coughs> dalam syiah ada mutah mutah tu apa memuaskan keinginan hawa nafsu tu memuaskan keinginan hawa nafsu melalui wanita, melalui perempuan tapi menggunakan jalan agama seolah-olah macam harus seolah-olah macam ada kebenaran daripada agama ha, itu mereka guna begitu tapi andai-andai perempuan itu adalah daripada keturunan daripada anak imam-imam dalam syiah tersebut dia tak benarkan pun orang bermutaah dengan anak dia dengan bini dia tapi anak no, orang lain, bini orang lain dia no Ha, tu kata, kesesatan akhirnya diambil jalan dia melalui perempuan oleh syaitan. So, kebanyakan ajaran sesat yang ada di Malaysia, yang tuan-tuan tengok dalam TV, dia ada ditunjuk dalam TV, ralibnya menggunakan jalan perempuan ini untuk menyesatkan manusia. Baik.